Sultan Nazrin Shah dilantik sebagai Sultan Perak ke-35 dengan gelaran Paduka Seri Sultan Nazrin Muizuddin Shah. Pelantikan itu diumumkan Orang Kaya Bendahara Seri Maharaja Jeneral Bersara Tan Sri Muhammad Zahidi Zainuddin selaku Pengerusi Dewan Negara Perak. Pengumuman dibuat di Balairung Seri Istana Iskandaria. Yang Maha Mulia Paduka Seri Sultan Azlan Muhibuddin Shah, Ibni Almarhum Sultan Yusuf Izzuddin Shah, Jafarullahullah, Yang Dipertuan dan Raja Pemerintah Negeri dan Jajahan Perak Darul Ridwan dan segala takluknya telah kembali ke Rahmatullah pada 28 hari bulan Mei tahun 2014 dengan gelaran doa Almarhum Al-Makfullah. Sekarang mengikut kalenda di dalam Undang-Undang Tubuh Kerajaan Negeri Perak Darul Ridwan, bahagian yang kedua, saya Orang Kaya Bendahara Seri Maharaja Jeneral Tan Sri Datuk Seri Diraja Muhammad Zahidi bin Haji Zainuddin dengan pilihan dan persetujuan Dewan Negara Perak yang bersidang pada tanggal 28 hari bulan Mei tahun 2014 menetapkan Duli Yang Teramat Mulia Raja Nazrin Shah Ibni Sultan Azlan Muhibuddin Shah Al-Makfullah Raja Muda Perak Darul Ridwan menjadi ganti Sultan Yang Dipertuan dan Raja Pemerintah Negeri dan Jajahan-Jajahan Perak Darul Ridwan dan segala takluknya dengan gelaran Paduka Sri Sultan Nazrin Muizuddin Shah Ibni Almarhum Sultan Azlan Muhibuddin Shah Al-Makfullah. Pelantikan diputuskan oleh Mesyuarat Dewan Negara Perak pada 28 Mei mengikut Undang-Undang Tubuh Kerajaan Negeri Perak. Sementara itu, Raja Nazrin Shah turut membaca ikrar selepas diisytihar sebagai Sultan. Bismillahirrahmanirrahim. Adalah kita, Raja Nazrin Shah, Ibni Almarhum Sultan Azlan Shah, bersumpah dengan wallahi, wabillahi, watallahi, bahawa kita mengaku memerintah negeri Perak Darul Ridwan dan sekalian takluk jajahannya menurut perlembagaan negeri Perak dengan adil mengikut hukum Allah. Istiadat disaksikan bekas Raja Permaisuri Perak Tuan Kubainun Muhammad Ali, Raja-Raja Melayu serta kaum kerabat diraja Perak.